banyak dalam beg, eh, iaitu dua buah beg pada 15 Julai yang lepas. Jadi kita telah identify banyak di dalam beg tersebut, di mana terbati banyak itu adalah seorang wanita warga negara Bangladesh berumur 29 tahun, eh, umur 29 tahun. Dan pihak kita telah dapat apa nama maklumat, dan kita sedang mengesan satu saksi lah, iaitu dikatakan suami kepada wanita ini, suami kepada wanita ini untuk membantu catatan kita, membantu catatan kita. Dan kita perlu maklumat lah daripada orang ramai, kerana pihak kita telah cuba mengesan saksi ini untuk tampil untuk membantu siasatan, walaupun kita masih tidak dapat menjumpai saksi ini. Dan saksi ini bernama Mat Shahzada Saju. Pasport dia ada, semua ada, dia bangsa warga negara Bangladesh juga. Dan kita berharap sangatlah dapat mengesan beliau dan minta beliau tampil ke depan, tampil untuk memberi keterangan kepada kita, dan kita anggap kes ini selesailah. Kalau sebabnya kita dah dapat tahu siapa banyak kenaan, dan kita sedang mengesan suami, sebenarnya suami kepada wanita ini.